Okey mari kita teruskan dengan jom cuba 13.3 Sebuah bekas mengandungi 5 biji pau kacang 8 biji pau sambal dan 4 biji pau coklat. Sebiji pau diambil secara rawak dari bekas tersebut. Jika A ialah peristiwa mendapat pau coklat Perihalkan peristiwa pelengkap bagi A dalam perkataan. Okey, untuk satu A. Pertama, A lah peristiwa mendapat pau coklat. Jadi, A prime, A prime adalah kamu boleh tulis sebagai peristiwa mendapat bukan pau coklat. Okey, kalau A dan mendapat pau coklat, jadi A peristiwa A prime itu mendapat yang bukan coklat. dalam kes ini kamu boleh juga kata uh, Iaitu, itu kamu peristiwa mendapat pau sambal atau pau kacang. Okey, kamu boleh kata Peristiwa mendapat Pau kacang Atau Sambal Okey Jadi kenapa boleh macam tu? Kerana Dalam kes ni kita ada tiga jenis je Kalau jenis tu banyak sangat Jadi memang ayat uh, Bukan pau coklat tu lebih sesuai Okey Dan kemudian untuk soalan B menggunakan tata tanda tata tanda eh iaitu a prime sama dengan okey ha eh? jadi kita kepak pau kacang atau sambal ni kacang ini ada 5 jadi kita kena kata k1 k okey k1 k2 k3 k4 k5 itu untuk kacang dan kemudian kita juga ada sambal. Sambal S1, S2, S3, S4, S5, S6, S7, S8. Okey. Seterusnya soalan nombor dua sebuah bekas mengandungi sejumlah pen biru dan pen merah. Keberangkalan memilih satu pen biru dari bekas tersebut ialah 3 per 5. Okay, kita ada dua jenis pen saja. Pen biru dan pen merah. Okay, jadi dan kemudian kita dapati Uh, keberangkaan memilih pen biru Adalah 3 per 5 Jadi, hitung keberangkaan memilih sebatang pen Pen merah Okey Kalau dalam kes kita ada dua jenis sahaja Dua-dua ni bila dicampur Tambah pecahan di sini Jumlah dia mesti satu Jadi, nak tahu ni? lah satu tolak yang ini. Okey, jadi untuk tahu keberangkalan pen merah iaitu 1 tolak 3/5 iaitu 2/5. Okey, jadi biasa pula bila dah cikgu terangkan yang ini, saya terangkan yang ini. Okey, jadi kalau terangkan yang ini kalau kurangkan yang ini sebab kita ada coklat ini ada 4. Okey, kita ada 4 coklat. Okey, ataupun kita kata coklat dan kemudian sambal Dan kemudian kita ada kacang Kacang kat sini lah Kacang Jadi Kacang kita ada lima Coklat kita ada Empat Sambal kita ada Lapan Okey, katakanlah uh, kita kena uh, buat keberangkalan untuk salah satulah dulu ya. Eh? Ataupun untuk kedua-duanya dia. Okey, jadi kalau kita tahu coklat ini adalah empat daripada berapa? Tiga belas, tujuh belas. Jadi, ini empat per tujuh ha. belas. Jadi, apakah keberangkalan yang mendapat bukan coklat? Okey, jadi coklat kita letak dua kategori sahaja. Dan bukan coklat Okey Jadi yang ini Kalau coklat ialah empat per 17, Tambah yang ini Sama dengan satu Jadi kita akan dapat Satu tolak empat per tujuh belas Kita dapat Tiga belas per tujuh belas Okey tengok Betul kan Kamu tengok tadi Kacang kita ada berapa tadi Kacang Kacang Kacang-kacang Lima kacang, Lima kacang Dan lapan sini Okey nampak Lapan dan lima ni Tiga belas Okey, jadi apa yang juga terangkan lagi di sini ialah kalau kita ada dua kategori jumlah di satu, kalau ada tiga kategori pun jumlah di satu. Okey, sebab yang ini ialah 5 daripada 17, ini pun 8 daripada 17. Cuba kamu campurkan. 5 per 17 tambah 4 per 17 dan ini akan dapat 17 tujuh 17 akan dapat 1. Okey, penting tu. Kamu kena tahu keberangkalan mesti jumlah dia mesti 1. Okey, itu nombor satu dan nombor dua. Kita teruskan. Okey, nombor tiga. Sebuah kedai cenderamata menjual 25 biji cawan kaca dan 30 keping bingkai gambar. Okey, kita ambil note dulu. Uh, bing cawan eh okey cawan tak kisahlah cawan apa kan cawan ada 25 30 bingkai gambar bingkai ada 30 dan 15 rantai kunci okey rantai kunci rantai kunci ada 15 dalam masa 2 minggu Hitung keberangkalan cenderamata mata yang terjual selain cawan kaca. Okey. Hitung keberangkalan cenderamata mata yang terjual selain cawan kaca. Okey. Yang ni dia tak nak. Tapi macam mana pun jumlah dia tu kita kena campur Untuk dapat keberangkalan, kita kena tulis. Okey. Bukan cawan. Per Jumlah. Okay, bukan cawan. Ni dengan ni dapat empat puluh lima. Semua dalam empat puluh lima tu tambah dua puluh lima. Empat puluh lima, dua puluh lima, tujuh puluh. Dan pemudahkan. Okay, kita pemudahkan iaitu empat puluh lima per tujuh puluh. Iaitu 9 per 14 Okey, seterusnya Soalan nombor 4 Ali mempunyai wang sebanyak RM73, sebuah kedai menjual kasut membeli, memberi Ali pilihan dengan menawarkan tiga pasang kasut yang berharga kurang RM 50 sepasang, empat pasang kasut yang berharga antara RM 50 hingga RM 70 sepasang, dan lima pasang kasut yang berharga lebih RM 70 sepasang. Okay, kita ada tiga jenis kasut. Okay, kasut satu, kasut satu, yang ini uh, di bawah RM. 50. Jadi mungkinlah dia boleh beli, beli yang ini eh. Kalau kasut yang kedua dia berharga di antara 50 hingga 70. Okey, kasut tu di antara 50 hingga 70 dan kasut yang ketiga berharga lebih 70. Jika B ialah peristiwa Ali membeli sepasang kasut, perihalkan peristiwa pelengkap. Okey. Jika Ali membeli sepasang kasut, perihalkan peristiwa pelengkap bagi B. Jadi, dia tak belilah kasut. Okey. Jadi, K peristiwa Ali membeli kasut, jadi A prime Ali tidak membeli tidak membeli. Kembali kasut. Okay, jadi untuk B apa dia? Okey. Dia nak tata tanda set. Okey. Jadi ada tak keberangkalian bahawa Ali tidak membeli kasut? Jadi sebenarnya dia kenyata sebenarnya kenyataan ni kurang tepat sebab dia ada RM70. RM73. Kalau lebih pada RM70 ni dia kenyatakan bahawa sepatutnya dia kena RM80 lah apabila tu kasut tu harga jadi yang boleh dibeli. Okey? Jadi dalam kes ini cikgu agak sama-sama uh, sikit. Okey? nak kata boleh tak dia beli yang RM70 tu lebih daripada RM70. Sebabkan, kan nanti kasut tu harga RM75 dia tak cukup. Okey? Ha, jadi kita anggapkan uh, harga kasut itu di antara RM70. Okey, 70 hingga RM73. Sebab dia kata ada duit RM73. Jadi uh, uh, hingga RM73 lah. Ha, lebih daripada RM70 tapi kurang pada RM73 ataupun sama dengan RM73. Okey. Jadi kalau macam itu keberangkalian Ali tidak membeli kasut tidak ada. Mana dia boleh beli. Okey, semua kasut yang ada di offer ni dia boleh beli dengan RM73 yang dia ada. Okey. Alright dan soalan terakhir tu soalan nombor 5. Sebanyak 10% biji orin daripada 3, 3 kotak orin didapati telah busuk. C ialah peristiwa memperoleh orin yang tidak busuk. Okey, jadi jika sebuah kotak mengandungi 30 biji orin, hitung keberangkalan mengambil satu biji orin yang tidak busuk secara rawak. Okey, jadi kita nak bilang dulu. Okey, jadi 30 darab 3 kotak maknanya ada 90 biji oren. Okey. Dan kemudian dia kata 10 biji a uh, osak. Jadi 10 ni daripada setiap kotak lah. Jadi kita ambil tiga-tiga kotak tu jadi ada 9 biji yang rosak. Jadi dia kata apa soalan dia? Hitung keberangkalian mengambil sebiji orang yang tidak rosak. Jadi kerangkaan dia mengambil yang ini yang kena kena tolak eh e, ataupun kita kena beritahu bahawa ini yang rosak, yang tidak rosak. Jadi keberangkalian eh? okay, tanda dia keberangkalian untuk peristiwa C uh, peristiwa C adalah apa? Uh, yang tidak busuk, okey? Adalah berapa yang tidak busuk? Jadi kita ada 90 biji semua sekali, 9 yang rosak jadi ada 81 biji yang tidak rosak iaitu 90 tolak 9. Jadi ni daripada 90. Okey, iaitu 90 per 100 iaitu 0.9. Jadi, nak kebangkalian dalam bentuk apa ya? Okey. Dia nak dalam pecahan ke boleh. Jadi 9 daripada 10. Okey, jadi sebenarnya kalau bila cikgu dah baca-baca balik, oh sebenarnya kalau kita dah tahu 10% rosak, 90% elok. Dan 90% ini ialah 90% per 100, iaitu 9 per 10. Actually, lebih mudah lah. Okay? Tapi, uh, kamu don't expect lah soalan-soalan yang akan semudah ini. Okay? Jadi kamu mungkin kena cari-cari Seperti yang Encik Syari ni Okay? Assalamualaikum